Sesi menghadap Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah di Istana Negara oleh 114 Ahli Parlimen dijadualkan berlangsung secara berperingkat membabitkan 5 kumpulan. Kumpulan pertama terdiri daripada 24 Ahli Parlimen GPS dan UMNO akan bermula pada jam 10 pagi, diikuti 25 Ahli Parlimen UMNO Bersatu dan Bebas pada jam 11.10 pagi. Ini diikuti kumpulan ketiga 25 Ahli Parlimen UMNO dan Bersatu pada jam 2 petang, diikuti 22 Ahli Parlimen UMNO MCA, MIC, PBRS, PBS, STAR dan Bebas pada jam 3.10 petang. Seramai 18 Ahli Parlimen PAS menjadi kumpulan terakhir menghadap Seri Paduka pada jam 4 petang.